اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله، صلى الله وسلم عليه. مولاي صلي وسلم دائما أبدا. على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم Jika kamu bertanya Bila malam mulia Peganglah pandangan du Wa imam terkemuka Al-Ghazali sang kutub agung lagi berdasar juga asyadzuniyang juga asyadzulisan imam panutan semua keduanya memberi panduan pada kita برهاتي كان اول رمضان مجا كان اول رمضان مجاتها رئاحان دو بلوس بلان مجا مجا مندفان Lailatul Qadar itu bukan malam sebarang amat rugi jika kau tidak ambil peluang. Awal Ramadhan jika berbetulannya Isnin malam dua puluh sah tu jangan main-main imamuna ash aiju gam jangan lalai dan leka pada malam siangnya jika jatuh awal ramadan hari selasa Malam dua puluh tujuh bersiap siaga Kalau hari Rabu pula awal pu Jika lau Rabu pula awal puasa Terdapat perbezaan ...dua imam berjasa... ...dua puluh sembilan... ...pandangan Al-Ghazali... ...kurang sepuluh pula... ...pandangan Al-Shadhuli... ...jika lau Khamis pula... Hari awal puasa... Malam dua puluh lima... Jangan dipersiah... Hari Jumaat pula... Jika hari pertama... Juga khilaf antara dua imam mulia Al-Ghazali berpandang dengan malam dua tujuh Berbeza dengan Asyah Zuli kurang sepuluh Sabtu pula jika والرمضة مليا ملام دوا بولتي جام بالمنفعتنا بربنا دن قا عدا علامه صفي Mereka di dibe, mereka diberi petunjuk oleh ilahi namun ingatlah wahai saudaraku yang mulia, beribadahlah sepanjang ramadhan sempurna. بردو على بردو على مجدي كني يا نجرا برتم ما لم ينمو ليا لاجي تر اندا يصلي وسال لم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله صلى الله وسلم عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله صلى الله وسلم عليه يا حنان يا منان يا قديم الاحسان بحر جودك مليان جد لنا بالغفران جد لنا بالغفران جد لي هذا الإنسان عبد سوء خزيان من ذنوبي وحلان خائف إنك غضبان خائف إنك غضبان، ربنا نستعفيك، ربنا نسترضيك، ولنا ظن فيك، يا رجاء أهل الإيمان، يا رجاء أهل الإيمان، يا حنان يا منان. يا قديم الإحسان بحر جودك مليان جد لنا بالغفران جد لنا بالغفران اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يبقاه قولي Rabbi yasir wa la tu'asir tamim bi khair wa ba'd <coughs> <coughs> Alhamdulillah kita banyakkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dapat kita kumpul sekali lagi dalam rawah asar pada hari ini. Anjuran uh, pusat pengajian Ruak Jawi dan matahfis al-imam syafiie pimpinan al-fadhi us zuhir abdullah dan kita dah uh, masuk pada bab adab seorang alim yang di dalam ni ada tiga uh, fasal yang utama iaitu adab alim dengan dirinya adab alim dalam majlis dan adab seorang alim tadi bersama dengan para muridnya adab alim dengan dirinya pada baik yang ke, bermula pada baik yang ke-64 <coughs> Alim itu punya adab diamalkan Takutkan Allah dan ikhlas beriringan Jadi ada dua perkara yang perlu diamalkan oleh seorang alim tadi Iaitu yang pertama Al-Qawf Yang kedua Al-Ikhlas Dan kedua-dua perkara tadi perlu beriringan Ini yani, takutkan Allah subhanahu wa ta'ala Qasyiatillah Dan yang kedua ikhlas kerana Allah subhanahu wa ta'ala Jadi saya sebut di sini alim itu punya adab diamalkan Perlu diamalkan yang pertama, takutkan Allah. Dan yang kedua, ikhlas beriringan. Maksudnya, ikhlas dan takut itu mesti beriringan. Menjaga ilmunya tidak diajarkan, melainkan kepada yang menginginkan. Dan ilmunya perlu dijaga, iaitu dengan tidak mengajarkan. Cara antaranya apa dia? Tidak mengajarkan ilmu tersebut, melainkan kepada yang berkeinginan terhadap ilmu tersebut. Jadi, dia... Bukan uh, maksudnya dia yang uh, usaha untuk nak sampaikan, tapi para murid ataupun golongan di tempat tersebut tidak menunjukkan robbah ataupun keinginan untuk mendapatkan ilmu tersebut. Karena ilmu ini mahal. Nah, maka perlu diberikan uh, kepada yang menunjukkan minat untuk disampaikan ilmu tersebut. Ini beza dengan dakwah. Nah, ini berbeza dengan dakwah. Karena dakwah perlu disampaikan, cuma ilmu diajarkan ilmu tersebut kepada murid yang bersungguh-sungguh. Karena itu kalau kita lihat dalam kisah para ulama. Kenapa Sayyidina Ali Imam Al-Bukhari ketika dijemput oleh Gebna Bukhara pada waktu tersebut untuk menuju ke rumah beliau mengajarkan anak-anaknya maka Ali imam Al-Bukhari mengatakan bahawa beliau tidak akan mengkhususkan majlis tertentu dan tidak diberikan majlis tadi kepada orang lain. Tamam. Uh, dan juga al-Imam Malik radhiyallahu anhu pun uh, menolak ketika mana uh, diminta untuk mengajarkan anak khalifah. Jadi ini menunjukkan kepada kita bukan Imam Malik tidak mau dakwah. Kalau kita gunakan dengan bahasa dakwah kenapa Imam Malik tidak pergi? Kenapa Imam Bukhari tidak pergi ke situ? Tak. Ini bahasa mengajar, bahasa ilmu. Nah. Dakwah, syait Dan ilmu dalam masalah ini syait akhar, nah sesuatu yang lain. Maka perlu diasingkan kepada tadi dan tidak boleh disamakan. Sama. Jadi kalau kita faham itu, maka kita tidak akan mengatakan bahawa uh, baik ini seolah-olah menghalang kita daripada menyampaikan dakwah. Tak. Bukan kita menghalang menyampaikan dakwah dan juga uh, bukan untuk kita sempitkan uh, ruang mengajar tadi. Tidak. Cuma kita nak bagi tahu bahawa ilmu ini suatu yang mahal dan ilmu perlu dijaga dan disampaikan kepada yang memerlukan sahaja pada ilmu tersebut. Tamam. Baik. Sebab itu ada sebahagian guru yang garang kadang-kadang muridnya datang ke dalam majlis uh, tidak menjaga adab dan sebagainya, maka guru balik. Terus tidak diajarkan ilmu tadi. Eh, uh, kerana apa? Kerana mahalnya ilmu. kata diceritakan kepada saya oleh uh, para murid kepada Syekh uh, Abdul Karim Banjar rahimahullahu taala yang mengajar di Masjidil Haram beliau tidak akan uh, kalau diangkat kepala oleh anak murid saja dalam majlis. Terus dia akan tutup kitab dan balik. Nah. Kalau dia nak dalam majlis tadi semua dalam keadaan yang tenang, tidak maksudnya geraknya banyak. Kemudian duduk menghadap kepada kitab dan nah, sebagainya. Jadi itu ahwal para guru masing-masing dengan dengan adabnya masing-masing. Dan kita murid perlu mengikut kepada syarat yang guru tersebut. Sama? juga tidak akan uh, juga tidak akan menapak langkahannya ke pintu pembesar tanpa niat mulia. Ha, juga para alim adabnya dengan dirinya iaitu dia tidak akan melangkahkan kakinya ataupun pergi ke rumah para pembesar. Baik adakah dilarang secara mutlak? Tidak. Sebab tu saya sebut di belakang tanpa niat mulia. Ke pintu pembesar tanpa niat mulia. Maksudnya kalau dia pergi dalam keadaan niatnya mulia dan ada niat dan tujuan untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala bukan untuk menjual agama Allah Taala maka murqian tadi adalah suatu yang dipuji tapi kalau bukan dengan niat yang di yang tibar dalam syarak niat yang memberikan kebaikan kepada agama maka uh, langkahan kakinya tadi adalah uh, wizrun ataupun semuanya dikira sebagai balak dan juga dosa baginya. Tamam? Rendah diri tak sam, uh, rendah diri tak sombong dengan pelajar zuhud pakaiannya dunia tak dikejar. Jadi uh, baik yang ke-66 tadi yang kita sebutkan juga tidak akan menapak langkahannya ke pintu pembesar tanpa niat mulia. Jadi ini uh, saya ingin bagi tambih ataupun peringatan penting kepada uh, mauqif ataupun apa sikap seorang alim tadi dengan para pembesar. Uh, adakah perlu ditolak secara total untuk pergi ke rumah para pembesar dan ini bercanggah dengan apa yang disebut oleh para imam. Nah seperti yang disebutkan oleh Ali Imam Uh, nawawi al-Jawi rahimahullahu taala yang menyebutkan bahawa kalau seorang alim tersebut uh, mempunyai niat yang baik dan kemudian tujuan dia pergi tadi akan mendapatkan kebaikan kepada agama Allah taala maka pada waktu tersebut uh, pemergian dia tadi ataupun langkahan kakinya ke rumah pembesar tadi adalah dikira sebagai ibadah kepada Allah taala. Uh. <tuh> Jadi perlu ambil perhatian tentang perkara tersebut. Rendah diri tak sombong dengan pelajar, zuhud pakaiannya dunia tak dikejar. Ha. Yang ini sifat seorang alim Yang ni perlu rendah diri ha. Rendah diri berbeza dengan menghina diri ha. Menghina diri maksudnya dia menafikan apa terus yang diberikan kebaikan oleh Allah Ta'ala ha. Berendah diri maksudnya dia tidak memandang bahawa dirinya itu ada kedudukan ha. Tak sombong dengan pelajar Yang kedua dia tidak sombong dengan pelajar Dia orang panggil friendly Masuk dengan pelajar boleh masuk dan sebagainya Cuma dengan adab Haa zuhud pakaiannya dunia tak dikejar dan pakaiannya adalah zuhud ya pakaiannya zuhud zuhud adalah bermaksud meletakkan dunia ini di jarinya di tangannya tidak diletak di dalam hatinya itu maksud zuhud jadi zuhud bukan dengan pakaian ya zuhud bukan dengan uh, pakaian yang cantik uh, maksudnya berpakaian yang apa ni jompan camping tidak memakai kasut rambut serabai. tak zuhud bermaksud Meletakkan dunia di dalam tangan Tidak diletakkan di dalam hati Itu maksud zuhud Karena Ada orang yang berpakaian cantik tapi hatinya zuhud Ada orang yang berpakaian Compan camping tapi hatinya gila dunia Cuma dia tidak dapat dunia Tidak ada leluasa untuk dapatkan dunia Maka dia terpaksa berpakaian compan camping Maka zuhud bukan dengan Dengan pakaian Zuhud pakaiannya Dunia tak dikejar Kerana dunia dia tidak mengejar dunia Kerana dunia di hujung jari dia saja dan membersihkan zahir batinnya sentiasa dari sifat yang dicela junjungannya dan sentiasa dia membersihkan zahir dan batinnya daripada sifat yang dicela oleh junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam apa saja yang disebut oleh baginda rasul apa saja yang dilarang oleh baginda rasul dan Allah Subhanahu wa taala maka dia adalah orang pertama yang akan melaksanakan perkara tersebut tamam hasad dengki Ujub juga tipu daya. Baik, apa dia perkara yang uh, perlu dibersihkan tadi? Maka saya sebutkan contoh-contohnya. Dan semua ini perlu kepada syarahan. Ha? Cuma di sini kita sekarang ada urah. Ataupun kita ruah kita ini hanya dalam masa satu jam. Jadi kita hanya sebut secara umum begitu. Lebih tafsilannya nanti. Kalau ada apa ni pengajian yang lebih uh, panjang masanya, kita akan terang lebih lanjut. Hasad. Dengki. Ha? Ujub juga tipu daya. Ini ada ada empat ha, ataupun tiga perkara yang disebutkan di sini yang perlu dibersihkan daripada dirinya. Ha, iaitu hasad dengki, yang kedua ujub, yang ketiga tipu daya. Ha, bukan akhlak orang yang kenal Tuhannya. Jadi ketiga-tiga sifat ini, ini bukan akhlak orang-orang yang mengenal Allah Subhanahu SWT. Kerana orang yang kenal Allah Subhanahu SWT, maka dia tidak akan ada hasad. Karena hasad ini berlaku ketika mana kita tidak reda dengan apa yang telah Allah Taala tetapkan. Betul? Dan ujub ini juga berlaku kerana memandang bahawa kelebihan itu dari dirinya. Dan tipu daya juga berlaku kerana tidak memandang bahawa adanya akhirat, tempat akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kerana tu ringkasannya apa dia? Bukan akhlak orang yang kenal Tuhannya. Kalau kerana kenal Tuhan, maka orang tadi tidak akan hasad. Kerana setiap orang telah ditetapkan rezekinya. Ya. Kalau, asa, kalau orang tadi kenal Tuhan, maka dia tidak akan ujuk. Kerana kesemua kelebihannya adalah daripada Allah. Maka bagaimana dia boleh memandang kepada dirinya. Memuji kepada dirinya yang bukan tu perbuatannya. Ya. Dan yang ketiga, tipu daya. Dia tidak akan melakukan tipu daya kerana dia tahu akan ada balasan nanti di di hari pembalasan nanti di depan Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Ya. Karena itu hasad, ujub tipu daya ini bukan akhlak orang yang kenal Tuhannya. Jauhkanlah dirinya dari uh, tohmahan. Jagalah maruah jangan diabaikan. Maka dirinya akan dijauhkan daripada tohmahan. Karena ittaqu mawaqi'at tuham. Sebut dalam hadis. Jaga-jaga ha? kamu daripada tempat yang ditohmah. Jangan kamu melakukan perbuatan yang menyebabkan kamu akan ditohmah. Nah, ha? pergi ke tempat-tempat yang menyebabkan nanti orang boleh memandang serong kepada seorang alim tersebut. Jagalah maruah jangan diabaikan. Maka jagalah maruah jangan diabaikan oleh seorang alim tadi. Juga tidak termakan dengan pujian ianya racun yang wajib dielakkan. Jadi alim juga jangan termakan dengan pujian. Karena dia dia, dia perlu menganggap bahawa uji, pujian daripada seorang tadi itu adalah uh, racun dan juga ini adalah balak yang besar kepada dirinya. Kenapa? Karena, Karena dia tidak mungkin dia tidak selamat daripada akan berlaku wujub pada waktu tersebut. Satu orang yang dipuji perlu meletakkan dirinya dalam ruang lingkup yang sempit pada waktu tadi. Dia perlu memandang bahawa uh, uh, dia perlu orang panggil apa? Bermujahadah untuk melawan dengan sesuatu yang boleh menaikkan uh, apa panggil apa? Perasaannya pada waktu tersebut bahawa dia ada kelebihan, dia ada kedudukan, dia ada itu ini dan sebagainya dan sehingga dia melupakan Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kebaikan tadi. Bukan kita dilarang untuk kita uh, mengakui kelebihan yang Allah taala berikan. Karena itu adalah satu salah satu bentuk daripada kita bersyukur dengan nikmat Allah. Ya. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ana sayyid waladi Adam wala faqr. Aku adalah ketuanya kepada anak Adam dan aku bukan berbangga dengan perkara tersebut. Sayyidina Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Nabi Allah Nuh alaihi salam Nabi Allah Lut alaihi salam Mengaku bahawa mereka adalah Orang-orang yang dipilih oleh Allah Ta'ala Betul? Dan kemudian para anbiya, Para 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 salihin Antaranya Imam Abdul Hab Sha'arani Mengarang kita ada ta'iful minan Yang menerangkan tentang kelebihan dirinya Dan ceritakan tentang apa nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepadanya Dan dalam Quran Allah Ta'ala sebut Allah Ta'ala kata Apa dia? Ha? Apa Allah Ta'ala sebut? fa amma bi ni'mati rabbika nah mana-mana nikmat yang Allah Taala berikan ceritakan tapi dengan syarat tidak akan berlaku sombong dalam hati tidak akan berlaku riak dalam hati maka perlu dijaga diri daripada waktu tersebut al imam abdul hab ha sya'ran itu lihat lataiful minan dua jilid dan ditahqiqlah dua jilid nah al imam al suyuti cerita tentang dirinya nah Syedina Syekh uh, Ahmad Al-Ghumari tulis dalam kitab Baharul Amiq cerita tentang dirinya Sayyidina Syekh Abdullah Siddiq Al-Gumari dan juga para masyaih menceritakan tentang diri masing-masing. Syekh uh, Hasan Osman dalam kitabnya Hikayati ya, apa ni? Apa ni? Apa tajuk dia? Hayati fi hikayati. Hayati fi hikayati. Ya. Dan bagai ulama lagi mengarang kitab menerangkan dan juga menceritakan tentang perjalanan hidupnya dan juga apa ni apa yang ulama sebut tentangnya apa yang gurunya telah apa ni bersaksi tentang kelebihan yang dia ada dan sebagainya itu kalau tidak diceritakan maka orang tidak akan tahu melainkan orang tu saja dia saja yang tahu tentang diri dia dan dia ceritakan tadi bukan kerana untuk untuk apa ni berbangga dengan perkara tersebut tapi tidak lain tidak bukan hanya semata-mata untuk bersyukur dengan nikmat Allah taala jadi tapi kena jaga niat tadi nah ha? Jadi juga tidak termakan dengan pujian, ianya racun yang wajib dielakkan. Ini wajib dia alatkan. Racun ini bahaya. Tamam. <coughs> Baik. Ini adab seorang alim dengan dirinya. Alhamdulillah. Alhamdulillah hari ini saya siap satu lagi kitab. Alhamdulillah. Tadi siap. 290. Dua bit. Tak silap. Kitab apa ni? Hukum Hakam Binatang. Bahar Rajas. Syarahan tak siap lagi. Cuma dah siap dah matan. Semua dah siap. saya serah pada Ustaz Hakim untuk untuk tulis. Dia tulis hari tu pun tak tak selesai lagi. Nak susun tu kan. Tapi hari ni saya minta untuk dua tiga orang lah. Anak, anak murid ni pakat pegang sekali duduk dan tolong baca kat Ustaz Hakim. Bukan dia tolong tulis. Sebab kalau Ustaz Hakim tulis seorang-seorang dia sekejap lagi, dia jadi silap. Kerana dia nak tengok, dia juga nak tulis. Dia tengok, dia juga nak tulis. Kerana tertinggal. Kadang-kadang dia buat mata baru. Jadi seorang tolong baca, apa ni apa, zaki ke Siraj ke duduk ni duduk baca hakim tulis seorang lagi tengok hakim tulis sebab hakim kena dia tulis sebab tangan terlalu laju sangat kena ditambah juga baik lagi <laughs> contohnya apa ni taki ke duduk sebelah hakim tengok hakim tulis Ada dua orang lagi tolong baca seorang letih baca dua orang lagi baca ni ustaz tengah duduk susun balik gambar gambar binatang Duk kumpul daripada internet elok-elok sikit jadi setiap binatang tadi akan ada gambar. Jadi kitab kita tu nanti akan kita akan sebab dalam PDF dulu. Yeah. Uh, kemudian apa ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nanti dah siap nanti dengan gambar binatang apa semua sekali baru saya akan syarah nanti. Syarahan tu perlu panjang lagi lah sebab binatang tu saya sebutkan satu ekor binatang tu hanya dua bait saja. Dia cerita pasal hukum saja. Kemudian cerita pasal hukum berburu. Satu tambahan bagi kita. Hukum berburu dalam mazhab kita Syafi'i dan juga tambahan dalam mazhab apa ni Maliki dan juga Hanafi khusus dalam bab kenaan dengan hukum menembak yang menembak binatang dengan menggunakan Bunduqiyah, naria ni senapang jadi tu insyaallah apa ni <coughs> mudah dapat manfaat kita lah, sebut hatu dah niat lama dah nak tulis alhamdulillah dah siap tadi apa ni tulis dua hari Tiga hari sehari Hari bila tak ingat lah. dua bulan yang lepas. Lebih kurang apa ni, tiga bulan yang lepas, empat bulan yang lepas. Tak silap tu. Selepas tulis kitab, apa ni ni, tulis kitab ni. Selepas siap kita uh, Fatuhul Muta'ali, saya buat apa ni, uh, kitab binatang tu. Kitab binatang tu tulis lebih kurang. Ha? Bulan tiga lebih kurang. Tulis 27 baik. Lepas tu habis idea, tak ada lah. Tak larat. Tunggu nanti 23 Ramadan selesai. Maksudnya saya start balik semalam dengan hari ini. Tak, semalam dua hari, dua malam lepas kan? Ah, uh, dua malam lepas. Jadi tiga hari lah lebih kurang tu deh. Tiga hari. Hmm. Semalam saja siap hampir 200 baik. Hampir 200 baik. Hari ini tambung sikit. Hampir 100 baik. Jadi dekat 300 baik juga. 290 lebih baik. Alhamdulillah. Ya. InsyaAllah penting. Itu ada bak yang penting dalam tu. Maksudnya orang nak berburu lah. ya. Orang nak keluar masuk hutan dan sebagainya ni. Saya tu pun tulis kitab tadi ni kerana balik tiap-tiap tahun untuk masuk hutan. Maka sebab bukan berburu. Masuk hutan apa ni. Berehat-rehat dalam hutan tu. Jadi apa ni. Jadi bila duduk saya saja dengan pakcik-pakcik tu. Dia kata, Ustaz kena buat daurah lah. Ya. Baca lah kitab apa-apa nak baca kita Arab lagi, dia terkebir pula mata. Lepas tu kita nak kena syarah panjang, ni saya tunggu tulis. Nanti kalau masuk dalam hutan sekali lagi, semang emang dengan mereka, main makan-makan ikan pun tu. Bolehlah baca kita tu. InsyaAllah. Nah, Pakat-pakat baca kita tu. Dan uh, insyaAllah dapat manfaat. Baik. InsyaAllah nanti siap nanti kita akan maklum. Alhamdulillah apa ni bulan Ramadan ni, 10 malam terakhir ni, dua kitab saya. Dua hari. Ya. Betul? dua hari siap. Kitab pertama apa ni Isra dan Mi'raj, Sirajul Wahaj fi qissatil Mi'raj, yang tu tengah duk tulis. Tengah duk apa ni hakim tengah duk susun balik. Nanti akan siap PDF-nya insya-Allah. Itu dah siap dah. Itu tulis dalam masa dua hari. Kemudian kitab binatang pun lebih kurang tiga hari tulis. Alhamdulillah ada dua kitab lah siap dalam sepuluh malam kena Kebetulan Kitab Isra' Mi'raj siap malam 21. Ya. Yeah. Malam 21. Kitab apa ni binatang ni yang saya beri nama dia Irsyadul Ikhwan. Irsyadul Ikhwan ila ahkami lahmil luhumil hayawan. Tapi rasa nak macam tambah lagi tu. Sebab ada bab berkenaan dengan Said ni. Berkenaan dengan berburu. Uh, yang tu dua hari. Malam hari 23 siap. 23 Ramadhan. Alhamdulillah. Baik, adab alim dalam majlis. ada alim di dalam majlis ilmunya jika diamalkan barakah sentiasa. Cara baca dia barakah. Sebab itu kita mau bagi. Ada alim di dalam majlis ilmunya jika diamalkan barakah sentiasa. Ha, jadi jangan baca berkat. Kalau baca berkat nanti tak tak boleh baca. jika diamalkan berkat sentiasa. Ha, jika diamalkan berkat sentiasa. boleh juga. Boleh. Dua-dua boleh. Nah. Jika diamalkan berkat sentiasa Ataupun jika diamalkan barakah sentiasa Berwuduk serta membersihkan dirinya Ini tanda ta'zim ilmu di dadanya Jadi yang pertama apa dia amal dia Apa dia yang perlu dia amalkan dalam majlis Yang pertama perlu berwuduk nah, ya, Perlu berwuduk Jadi alim tadi perlu berwuduk Murid nanti akan masuk bab dia Dan kemudian serta membersihkan dirinya Kalau eloknya lagi dalam keadaan Setelah dia selesai mandi ini tanda ta'zim ilmu di dadanya. Kenapa dia lakukan begitu? Karena dia menta'zimkan ilmu. Karena ilmu ini nur. Dan wudu itu nur. Maka nurun ala nur. Nah, cahaya di atas cahaya. Itu akan memberikan, apa ni? Allah Ta'ala akan memberikan futuh kepadanya pada ketika subuh. Tama? Duduk dengan penuh mulia duduk dengan penuh mulia dan sempurna. Bukan sombong, hanya muli, hanya muliakan ilmunya. Jadi dia duduk dengan penuh mulia kursi yang disediakan ataupun duduk di tempat yang disiapkan dengan baik bukan dia sombong kerana dia duduk tinggi, bukan kerana dia sombong tapi kerana memuliakan ilmunya muraja'ah ilmu sebelum majlisnya ini adab alim jangan lupakannya ha, yang ke seterusnya apa adab alim dalam majlis adabnya ialah dia perlu muraja'ah ilmu sebelum memulakan majlis walaupun dia telah mengetahui ilmu tersebut dan dia telah mengulang bacaan kitab tersebut berkali-kali. Walaupun ilmu tadi telah sajiyah. Ini yang saya dengar sendiri daripada apa ni Maulana Syekh Ahmad Mamduh yang dinakalkan daripada gurunya iaitu Syekh uh, Mustafa Imran. Nah, Maulana Syekh Mustafa Imran rahimahullahu taala alim mantik, alim dalam ilmu usul yang sangat apa ni uh, hebat ingatan dia dan dan apa ni malakah yang ada pada dirinya itu pun sebelum memulakan majlis mengajar dia tetap akan merajaah dulu kitabnya hasyiah sabban tu tak tahu berapa kali dah habis tapi tetap dia akan ulang ketika mana dia nak mulakan pengajaran nah al-qabisi dan sebagainya maka dia akan ulang balik bila ditanya balik kenapa syekh dah ulang padahal syekh dah malakah maksudnya kalau duduk dalam majlis tak bawa kitab pun boleh baca maka kata dia nahnu ya bunai kata syekh apa ni Mustafa Imran ya bunai kata kepada Syekh Ahmad Mamduh nahnu nata'abbad ha? nahnu Allah nah, nahnu ta'abbadan Allah bil ilm kita ni beribadah kepada Allah taala dengan ilmu maksudnya dia niatkan ni ibadah jadi kita kalau murajaah niat ibadah kepada Allah taala kita akan rasa semangat pada waktu sebut tapi kalau kita murajaah hanya kerana imtihan imtihan tak ada tahun ni kan alhamdulillah budak-budak azhar semua seronok tak ada imtihan Dekat balik habis. Um, kalau kena untuk ada ujian dan sebagainya maka pada waktu tersebut dia akan jadi dia akan jadi letih dah habis imtihan lupa ilmu dia tapi kalau dia melakukan tadi kerana Allah Subhanahu wa taala ibadah kepada Allah taala maka dia akan buat dengan seronok pada waktu tersebut sebab tu kata Syekh Mustafa Imran nahnu ta'abbadan Allah bil ilm kita beribadah kepada Allah taala dengan ilmu kata kata Syekh Mustafa Imran Nabi taala rahimahullahu taala tamam jika tidak murajaah sebelumnya, cuti lebih baik dari di dirikannya. Nah, itu kata apa ni? Ini kalam ni saya nukil daripada uh, Kiai Jazuli. Kiai Jazuli adalah salah seorang daripada guru yang mengajar di pondok pesantren Langitan Tuban. Nah, apa kata beliau? Kiai Jazuli mengatakan, rahimahullah beliau dah meninggal. Kata beliau, kalau guru tidak murajaah sebelum dars maka libur saja kata dia cuti saja tak perlu buat kelas memang macam tu sekali punya amanah dengan ilmu nak bagi tahu kata kalau guru tadi murajaah dengan ilmu maksudnya dia juga bersemangat dan beribadah kepada Allah dengan ilmunya maka ini adalah sebab kepada memberikan kesan kepada muridnya nah hari ini hari guru nah hari ini hari guru ramai pakat wish selamat hari guru Azra'i saya menyanyi lagu lagi. Ya. Nah. Datuk nah, apa ni? Uh, saya pun ucapkan juga selamat hari guru kepada semua para guru. Nah yang mendengar apa yang kita ucap pada hari ini, yang kita mengajar hari ini, para guru dan kesemua ibu ayah adalah para guru kepada anak-anaknya. Maka saya ucapkan selamat hari guru kepada ibu ayah saya dan juga kepada seluruh ibu-ibu ayah-ayah dan kemudian seluruh para guru dengan makna yang sebenar yang tidak jemu untuk mendidik anak-anak murid mereka. Nah yang para guru ni adalah orang-orang yang mana uh, masa mereka, fikiran mereka adalah untuk kebaikan para murid mereka. Nah, jadi kalau guru berfikiran macam tu, insya Allah Allah Taala akan berikan barakah dan rahmat kepada Allah daripada Allah Taala kepada para guru. Karena Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahawa inna ma'wa mu'allima. Aku diutuskan sebagai guru, kata Nabi Sallallahu Wasallam. Maka besarnya kedudukan guru tadi adalah kerana baginda Nabi sallallahu sendiri mengaku bahawa baginda adalah guru dan baginda adalah guru kepada umat. Nah, Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah mengarang sebuah kitab Ar-Rasul Al Muallim. maka kena baca kitab tersebut untuk tengok betapa besarnya kedudukan muallim, guru ini. Jadi bukan benda kecil sebenarnya menjadi guru kepada para murid. Dan ini kedudukan yang mulia. Dan mereka adalah apa ini hamzah wasalnya mereka di antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kerana itu perlu beradab dengan Hamzah wasalnya. Karena kalau tidak kita tak akan sampai kepada Allah Subhanahu SWT. Kalau kata di depan pintu istana raja, kita biadab dengan penjaga pintu. Maka tak masuk kita ke dalam istana tadi. Kita awal-awal sampai dah biadab dengan penjaga pintunya. Kita dah nak masuk, kita dah biadab dengan orang yang akan menghubungkan kita dengan raja. Maka kita tak akan sampai kepada raja. Maka kerana tu perlu jaga adab kita dengan guru. Maka kitab ini, kita sekarang kita tulis ini bukan mengulang kembali sahaja apa yang telah ditulis oleh para ulama. Tapi saya ada tambah satu bab lagi baru. Iaitu adab para ibu ayah dengan guru. Kerana banyak di kalangan kitab yang hanya membincangkan di antara guru dengan murid. Murid dengan guru. Hmm? Jadi jarang dibincangkan tentang masalah ibu ayah dengan guru. Kerana itu ibu ayah biadab dengan guru. Tidak ada baik sangka dengan guru. Boleh denda guru pula. Kalau guru tadi melakukan apa ni denda kepada anak dia dan sebagainya. Kan tidak ada adab. Dan masyarakat tidak ada adab, maka tidak akan diberikan keberkatan oleh Allah Ta'ala. Maka saya letakkan bab dalam kitab ini tentang masalah tersebut. Nanti insyaAllah akan sampai pada bab dia. Jadi, guru perlu amanah dalam menyampaikan perkara tersebut. <coughs> apa? Jika tidak muraja'ah sebelumnya, cuti lebih baik dari dirikannya. Maka apa ni, lebih baik cuti saja. Karena dia tidak amanah dengan ilmunya kalau begitu pada kita tersebut. Kan Ketegasan alim di dalam majlisnya perlu agar majlisnya tak huru-hara. Alim perlu tegas dalam majlis. Anak murid duk main hidung, kena tegur. Anak murid tidur, kena tegur. Anak murid apa ni, main pen, abas, tak ada kerja. Nah. Dia tak arti pun duk pusing pen, bukannya ahli silap mata ataupun main sarkis, sarkis pun. Tapi waktu majlis itulah dia boleh pandai main. <laughs> dia boleh pusing pen dia pada waktu tu, berkali-kali pada tu. Lagi hebat dia boleh buat duit, duit lima kupang ni boleh sampai ke sini. Pusing-pusing macam tu eh. Yang yang apa ni ahli silap mata tu buat tu. Tolak-tolak tolak, tolak, tu, sampai ke sini duit. Kira okay, kemas lah. Waktu tu eh, dia boleh mengaji. Waktu kat rumah duduk saja-saja tak boleh. Tapi dalam majlis ilmu dia boleh buat. Ah, maka guru kena beri perhatian. Jadi guru bukan hanya tengok kitab saja. Tengok kitab mengajar anak murid dah sampai ke Jepun lah. Dia duduk dalam kelas tu. Mengajar. Tak. Guru kena tengok semua anak murid. Kena ambil sunnah Nabi SAW. Bagaimana Nabi SAW ketika mana berhadapan dengan para sahabat. Diberikan perhatian Nabi kepada semua ha, Nabi memberikan perhatian kepada semua Yang hadir dalam majlis Seolah-olah semua yang berada dalam majlis tadi Akan merasakan bahawa Mereka lah yang diberi perhatian sekali oleh Nabi SAW ha, Ini dalam hadis disebut Teguran perlu dilakukan olehnya Kepada murid yang tidak dengar kata Maka dia perlu beri teguran Murid tak dengar kata kena sebut ha, Jangan buat begini, jangan buat begini ha, Syekh Nuruddin Hafizahullah Ta'ala tak ada guru yang sangat tegas dalam bab ni. Nah, sampai kira uh, duri balahul <laughs> masal. sampai kalau orang sebut pasal adab dalam majlis ilmu, orang akan terus teringat Syekh Nuruddin. Tamam? Maksudnya punya tegah di dalam majlis. Uh, sampai kalau duduk dalam majlis tu kira orang panggil apa? Budak ni kalau kata dia tak kenal Syekh Nuruddin, mungkin dia akan beribad macam-macam depan Syekh Nuruddin. Tapi kalau dia kenal, dia tak akan berani buat. Dan Syekh Nuruddin pula tak kira siapa. Kamu kena lama ke, kamu kena baru ke dan sebagainya. Kalau kena halau, halau. Ini adab yang ajaib. No? Dan kemudian apa yang berlaku? Syekh Nuruddin sendiri beramal dengan ilmu. Dia sendiri dalam majlisnya, bagaimana cara duduknya, bagaimana cara dia menyampaikan dan sebagainya. Ini pun adalah perkara yang, yang sepatutnya diberikan perhatian oleh para murid. Kerana dia bukan bercakap saja, tapi dia juga mengamalkan apa yang dia cakap. Ya. <coughs> ha? jika masih tidak dengar nasihatnya sebaiknya keluar balik rumah saja ha, jadi kalau kata tidak dengar nasihat guru tadi sebaiknya keluar balik rumah saja sini ada dua sama ada yang keluar balik tadi guru ataupun yang keluar balik tadi murid <laughs> pilih yang mana satu dan kedua-dua tu boleh dimasukkan dalam baik, baik ni sama ada yang nak balik tadi guru pun boleh yang nak balik tu murid pun boleh Faham? Jadi guru tadi dia kena bagi tahu dulu baik sekarang ni ada yang tak dengar cakap. Baik nak suruh saya balik ke hak yang tak dengar cakap tu balik. Pilih. Kalau murid tadi kata, "Ustazlah balik." Ha eloklah. Maksud dia sekarang ni kena beramal dengan yang tadi yang kita sebut, iaitu apa dia? Ilmu hanya perlu disampaikan kepada yang memerlukan. Makanya orang tidak perlu kepada ilmu. Dia balik. Nah. Bang. Jadi adab alim dengan para muridnya tidak berkira masa dengan mereka. <tuh> Tapi kalau kata guru tadi, dalam hatinya dia kata, saya tidak ikhlas dalam mengajar pada hari ini. Maka saya perlu balik. Maka yang ini perlu dilawan sebenarnya. Tidak perlu balik. Dia kena lawan dalam majlis. Jadi dia bukan balik. Faham? Ini berlaku pada seorang alim katanya dalam apa ni di, di Makkah Al-Mukarramah. Ketika sedang mengajar, kemudian dia balik. Tiba-tiba dia balik, pada ayah dia tanya, kenapa balik? Kata dia kerana tengah duduk mengajar tadi, tiba-tiba datang riak dalam perasaan hati saya. Maka saya pun rasa tak ikhlas, balik. Pula. Sebab tak mahu majlis saya dicemari dengan tidak ikhlas. Maka si ayah kata, itu yang syaitan nak. Syaitan nak kamu lari daripada majlis. Pergi balik. Lawan perasaan tadi dan kemudian hadirkan ikhlas. Itu sepatutnya. Ha? Itu perkara lain tu. Sebab tu hadir ikhlas tadi yang kita sebutkan pada permulaan ikhlas dengan kauf tadi itu perlu bersama dalam perjalanan kita. Seorang alim tadi. Adab alim dengan para muridnya tidak berkira masa dengan mereka. Jadi adab alim dengan murid pula tidak berkira masa. Ha? Jangan kira masa dengan anak murid. Tapi anak murid kena ertilah masa Tok Guru. Jangan pakai hantam dah tahu kata Tok Guru tak kira masa. Dia ikut suka dia. Tak kira apa dah. Time Tok Guru tidur ke? Time Tok Guru tak tidur ke? Sebab tu, tu semua ada ketuk pintu. Ha? Jadi apa ni. Masa yang telah ditetapkan oleh guru perlu diraihkan. Sampai ada sekarang para guru yang terpaksa letak depan pintu rumah dia. Waktu melawat guru. Tok Guru Haji Saleh. Allah yarhamu. Allah yarham Tuan Guru Haji Saleh. Letak kena tak waktu. Siapa mai sebelum waktu dia memang tak akan dilayan. Kan tak waktu dah. Kamu boleh pi ke ke klinik ikut waktu dia. Kamu boleh pi ke hospital ikut waktu dia dan waktu dah ditulis. Tapi kamu mai ke rumah Tuan Guru, kamu tak tengok waktu Tok Guru. Ini berlaku kepada Tuan Guru Haji Abdullah Lubuk Tapah. Waktu kami duduk di pondok Lubuk Tapah dulu. Alhamdulillah apa ni ucap tahniah kepada Sahib Samahah Dr. Luqman Abdullah anak kepada Tuan Guru Haji Abdullah dilantik menjadi mufti wilayah persekutuan. Allah Taala bantu beliau. Baru, baru ni kita ruak jawi baru jumpa je dengan dia. Balik baru, -baru ni di Malaysia uh, dia hadir dalam pertemuan tersebut. Waktu tu dia masih ketua ni lah ketua jabatan ketua sini. Usul fik dia antara apa ni dia timbalan ulama apa ni persatuan ulama Malaysia. Persatuan ulama Malaysia cawangan wilayah Persekutuan. Dan dia dia panggil saya dengan Ustaz Herul apa semua untuk jumpa nak bincang MOU di antara PAPUM dengan dengan Ruak Jawi. Untuk untuk kesinambungan akademik pengajian dan sebagainya pelajar-pelajar yang belajar di bawah apa ni akademi yang dipimpin oleh Dr. Luqman akan datang ke Mesir ni akan dipimpin oleh Ruak Jawi pula. Jadi Alhamdulillah tak sangka rupanya-rupanya yang duduk depan kita ni tengah duduk sembang, melawak, gelak apa semua kali tu. Mufti wilayah ya kata tu. Allah Ta'ala akan angkat siapa yang Allah Ta'ala nak. Ya. Moga Allah Ta'ala bantu beliau, diberikan kebaikan kepada beliau. Amin. Baik, jika ditanya soalan apa saja. Jadi, apa ni, saya sebut tadi, Tuan Guru Haji Abdullah. Tuan Guru Haji Abdullah sebut tapah kadang-kadang waktu ketika, saya pernah duduk di pondok lebut tapah sekejap. Ambil berkat dengan Tuan Guru. Tengok kadang-kadang waktu Tok Guru mengajak, Tok Guru tertidur kadang-kadang. Tok Guru dah tua. Dah tua sangat waktu tu. Tapi Tok Guru semangat suruh mengajak. Muka sama macam Ustaz, Ustaz Luqman. Kadang-kadang mengajak, tidur. Lepas tu, dua kejap tu bangkit balik. Anak murid semua duduk siap. Tok Guru letih sungguh tu. Bangkit tu, lepas tu beritahu. Semalam ada orang mari dia kata. Tiga pagi tak balik lagi. Menyembang di rumah. Cerita masalah apa semua ni. Kita kata takkan tak faham. Kenapa sampai kena mai pukul 3 pagi rumah tok guru? Ya tok guru tak apalah dia layan. Nah, kita anak murid kena ertilah. Tok guru pula kan jenis halau orang. Kalau kita kalau tok guru jenis halau orang, lainlah. Tok guru tak akan buat macam tu. Layan je. Tapi kita anak murid, takkan tak ada hotel untuk kita nak sewa hotel dulu dekat dengan situ. Awak kita saja ada masalah. Nah. Awak tak tengok dengan masalah orang lain yang kita nak jumpa tadi. Ini adab orang-orang yang kadang-kadang tidak diberikan perhatian yang baik. Maka masyarakat ni perlu diajar dengan adab. Jangan kita nak orang je beradab dengan kita. Pihak ketuk rumah Tok Guru, Tok Guru tak buka pintu, Tok Guru tak ada adab. Lepas tu rumah dia ikut suka dia nak buka tak buka pun. Betul tak betul? Ha? Dalam hadis Nabi sebut, pergi salam tiga kali. Tak jawab salam, balik. Ha? Hatta kalau kita dah janji dengan seorang tadi datang ke rumah dia. Sampai di rumah berketuk pintu, tuan rumah tak buka pintu. Kemudian sekejap tuan rumah ataupun dah sampai depan pintu tuan rumah. Kita datang jauh, tuan rumah hantar mesej. Kata saya minta maaf ini tak boleh nak terima tetamu. Saya ada masalah sikit. Tak perlu dah kita nak sebut panjang-panjang nak kata saya dah main jauh apa semua kali kenapa buat macam ni apa semua. Tak, tak perlu. Sebut apa dia? Mungkin dia ada uzur. Tu saya. Sebut yang tu sebagai untuk nak menyelamatkan kita daripada suuzan kepada orang tersebut dan juga tasliyah pada diri kita. Jabril Qatir pada diri kita sendiri. Tutup Qatir-Qatir yang tidak baik yang akhirnya kita boleh tenang tidak ada masalah. Ni tidak kepada orang kita nak kita dihormati kita di, di apa ni dilayan tapi kepada orang apa ni orang nak kita nak orang layan kita tapi kita tak layan dan juga tak menghormati dan memuliakan orang lain tok guru dia pergi rumah tok guru buat macam tu oh pening kita tengok Tiga pagi tak balik lagi Sembang apa tahu ada orang kadang-kadang dia terlalu dia terlalu excited jumpa dengan tok guru ni dia terlalu excited sampai dia sembang tak nak tak, tak leh nak berhenti ada juga ni tu pun kan. dia main-main rumah tok guru tu pukul 12 malam dah Lepas jamu ayak, habis dah ayak. Tak balik lagi. Lepas sambung, Tok Guru pun duduk senyap. Tak kata apa. Dia kena pas, faham lah. Kita pun kena faham. Jangan jadi betul benda ingat. Main rumah orang. Sembang, sembang, sembang. Hak orang tu tak tahu nak sembang apa lah. Duk senyap lah. Kita pun senyap, dia pun senyap. Tak payah buka tajuk lain. Kecuali lah dia tu yang buka tajuk. Tuan rumah buka tajuk tak apa. Bila kata tuan rumah tak buka tajuk. Dia duk senyap je. Angkat punggung lah balik. Habis kata saya minta izin nak balik. Itu lah Ni tak. Lagi duk. Lepas tu, buka tajuk lain pula. Tanya soalan lain pula lah. <laughs> Akhirnya, apa ni, layan tak layan saja orang tu. Saya pernah ke oh, orang main rumah, buat yang tu. Lagi kita tak tahu nak layan apa. Pukul satu pagi tak balik lagi. Nah, ni bukan geng Abir Rusabil ni. Ni memang tiap-tiap pagi pun dia pun main. Ya. Saya yang suruh main. yang, apa, kita hari tu dah letih sebagainya. Pukul satu pagi tak balik lagi. Jamu ayam tak tahu dah berapa kali, berapa kali cawan dah buat. Kak Umi dah berapa puluh kali dah masuk apa ni dapur tu buat. Tapi tak angkat kaki tangan ni buat kolak. Kita pun jadi. Eh, jadi tak faham-faham ke? Nah. Bagi kita nak buat macam sebahagian masyayikh buat ke Ada sebahagian masyayikh. Nah. Pergi ke rumah mereka. Dah jamu teh. Lepas-lepas jamu teh kata, dah jamu teh dah habis dah semua. Nak simak apa lagi? Balik lah. Kata gitu tu. Eh. Takkan kita nak sebut macam tu. Kita orang Melayu kan buat sebut macam tu. Orang Melayu sebut macam tu. Orang Melayu kata, wish, tu Guru apa ni? Tapi tu haknya tuan rumah. Tuan rumah boleh sebut. Saya ada kerja dan kalau kamu nak apa ni ada nak ada urusan lain sebagainya, apa ni tak apa duduk tak ada masalah. Tapi saya nak kena masuklah. Saya nak kena tulis. Ni ada semua ada punya bayak ada <guruh> ada pok, kemudian masuk. So, <guruh> no? Saya nak kena masuk. Ini berlaku pada sebagian para ulama. para ulama ketika datang hadir ke apa ni ada tetamu datang ke rumah dia dia nak kena mulih dia ada bagi waktu masa tu je ya? Bila sampai saja semang-semang, cukup waktu dia, terus dia akan bangun. Saya minta maaf, saya nak kena masuk, ada urusan. Uh, tuan nak duduk duduk silakan, tak ada masalah. buat macam rumah sendiri. Ni ada kitab banyak, boleh baca. Kemudian tu ayat ada, dapak pun ada, uh, tandas situ. Sila, buat macam rumah sendiri, saya, saya tak ada masalah. Uh, saya nak masuk dalam, saya kena menulis. <laughs> Orang tu nak duduk macam tu. <laughs> oh, tak apa, saya balik macam ya. tu. Tapi sampai kat pintu, tapi ada satu soalan lagi tak? Ada juga soalan lagi kat pintu. Tak jenis tu ambil pintu tu. Buk pala. Sampai tak ada masa Semua benda. Sebab tu kalau kita jaga adab dengan orang. Orang senang terima kita. Dan lepas tu, orang akan terima lagi kita datang. Sebab orang kata, mudah dia ni. Tapi kalau sekali kita datang, kita buat macam tu. Sekali tu je orang kata, oh dia ni, oh jaga-jaga. Nah, kena jaga-jaga betul. -jaga. Dan kena bagi tahu jelas-jelas kat dia. Saya ada masa lebih kurang setengah jam ya. Eh? Lepas sengaja, jam saya dah kerja. Kena beritahu macam tu. Ha. Kalau tidak, dia tak faham. Dia faham 30 jam. <laughs> Jadi sebab tu, kadang-kadang ada yang kita perlu bertegah dengan bab tersebut. Boleh faham? Ha. Saya cerita ni, bukan pada diri saya nak nyanyi. Kadang-kadang ada guru yang mengadu macam tu. Lepas tu ada guru yang kadang rumah dia tak terima satu tetamu. Nak jumpa-jumpa di pejabat. Nak jumpa-jumpa di tempat yang boleh jumpa di tempat lain. Ha. Saya pula jenis suka tetamu. Siapa nak main rumah saya main. Saya suka orang main rumah saya. Kan. Ya. Kalau tamu ni buat rahmah. Tapi Covid ni lah. Tamu buat Covid ni. Lah. <laughs> jadi yang main ni semua ada dekat-dekat dengan saya lah. Ya. saya bagi dia mai. duduk dekat kerana saya suka orang ramai dalam rumah. Saya tak suka pula duduk seorang-seorang. Duduk seorang-seorang tak nak buat apa tu. Duduk dengan anak bini saja. Ya. Budak-budak ada duduk lari dalam rumah. Tak pun jadi boring tak, kan. Kalau orang mai ramai, -ramai lah rumah ni boleh menyebar sikit. Pangai masing-masing lah. Guru masing-masing dengan dengan dia punya ahwal dia masing-masing. Baik Jika ditanya soalan apa saja. Diberi jawapan juga panduannya. Ha, jadi ni layan dia murid. Layan, layanan ni kepada murid. Jadi kalau ditanya apa saja. Bagi jawapan. Dan juga panduan. Kalau mampu untuk dia berikan panduan tersebut. Atau mampu untuk dia berikan jawapan. Sekarang ni WhatsApp. Orang tak mesej tanya WhatsApp. Ustaz, saya nak minta pandangan sekian-sekian. Kalau Ustaz tu tengok, blue tick saja tak balah khususan mungkin mungkin dia jenis tekan read all <laughs> mak esri mungkin dia buat yang tu ya sebab dia tak tak larat nak tengok dah warna biru tu tak baca-baca lagi -baca. dia tekan mak read tu dia tengok seolah-olah macam dia baca padahal dia tak buka pun kenang kadang yang tu dia cuma mak esri ni sebab dia tick semua kadang-kadang <laughs> ada orang yang macam tu jadi maafkanlah para guru tu janganlah kita suzon dengan dia Baik sangka, insya-Allah Taala akan bagi kebaikan kepada kita. Tamam? Ni asyik nak buruk sangka je dengan tok guru. Sebab tu para masyayikh apa ni seperti Al Imam Nawawi rahimahullahu taala nak keluar pergi mengaji saja dia akan sedekah. Kenapa sedekah? Dan dalam sedekah tadi dia akan niat, ya Allah tutup aib guruku kepada aku. Tak mau nampak aib guru dia kepada dia. Kenapa? Karena ni akan mengurangkan barakah. Sebab bila dia tengok guru dia dekat dengan guru dia, makin dekat kita dengan guru kita, makin kita tahu tok guru kita ni orang macam kita juga. Dia pun ketuk busuk juga. Dia pun kadang-kadang ada cakap ucapan yang kadang-kadang boleh menyebabkan kita kata, oh, "Oi, dulu tengok kat jauh bukan main lagi." Ya. Tapi bila duduk dekat, Allah, dia pun orang juga. Sebab tu kam min qaribin bain, wa kam min ba'idin qarib. Berapa ramai yang dekat tapi dia jauh. Dan berapa ramai yang dia jauh tapi dia dekat. Satu ada orang kadang, kadang dia tengok daripada jauh, dia dekat dengan kita. Ada orang yang makin dekat dengan kita makin jauh dia daripada kita. Sebab tu al-Imam al rifai radhiyallahu anhu juga al imam tak kisah, imam rifai mengatakan bahawa jaga-jaga kamu dengan siapa dengan orang yang paling dekat dengan kamu dia sebut macam tu orang yang paling dekat dengan kamu tu yang kamu perlu jaga-jaga kenapa kerana dia tahu semua tentang kamu kerana dia kenal kamu kerana kalau dia bermusuh dengan kamu permusuhan dia lebih berat daripada orang yang jauh daripada kamu faham sebab tu persahabatan kebaikan kita dengan guru kita tu perlu di di di, di, di apa ni dibina dengan ikhlas dibina dengan ta'zim, dibina dengan kebaikan. Begitu juga guru dengan muridnya. Guru tidak boleh gunakan muridnya. Tak boleh jadikan muridnya sebagai pekakah dia. Tak boleh jadikan murid dia sebagai alat untuk kesenangan dia. Maka ini akan menyebabkan berlakunya yang tidak baik. Nah. Jadi kalau kata si murid menganggap saya berkhidmat kepada guru saya. Dan si guru pula menganggap murid ini adalah uh, titipan yang Allah Ta'ala titipkan kepada dia Maka dia akan jaga Ini hartanya yang besar Ini bukan alat pekakah Ini bukan mainan dia Maka pada waktu tersebut kedua-dua saling positif. Maka Allah Ta'ala akan bagi kebaikan. Tapi kalau satu sudut negatif, maka dia akan masalah. Ini bukan masalah positif-positif. Kemudian apa ni, dia akan jadi lari. Ini bukan magnet. Nah, magnet dia kena positif negatif baru dilekat. Dah. Ini ni bukan magnet ni. Ni saya cerita ni kena ada sisi positif pada kedua-dua pihak barulah Allah Taala akan berikan kebaikan. Tamam? Syekh Murabit Al-Hajj, guru kepada Syekh Hamzah Yusuf, Hafizahullah Ta'ala, katanya, beri masa kepada anak muridnya bila-bila masa. Nak tanya bila-bila masa pun boleh. Sampai dia bagi syarat, dia kata, kalau aku tengah tidur pun, kalau kata nak tanya soalan, Megah aku. Ahwalnya dia, Masih-masih Jangan kita gabungkan semua. Nah, sama seperti semua guru. Namun jika tidak mampu menjawabnya, tidak malu aku ikut jahilannya. Nah, ini kalau dia tak mampu nak jawab, Maka dia kena mengaku kata saya tak tahu. Saya tak tahu. So, itu je senang. Nah, tak perlu untuk dia nak berbasa-basi dan tak perlu untuk dia nak apa ni tangguhkan ataupun nak mengaku kata dia erti semua benda. Karena mengaku tidak tahu itu adalah perisai kepada para ulama, para alim. Lepas tu kata disebut sini, aku tidak tahu itu jawapannya. Perisai utama warisan aulia. Jadi warisan para aulia ni apa dia? Jawapannya aku tidak tahu. Kerana aku tidak tahu ni tidak akan mampu diucapkan melainkan oleh orang-orang yang hanya bersambung sanaknya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku tidak tahu ni tidak akan dapat diwarisi melainkan daripada orang yang mewarisi akhlak tadi daripada salafus salih. Nah, jadi aku tidak tahu ni sebenarnya adalah ucapan yang besar, sebenarnya dia adalah berbentuk warisan. Dia bukan dia bukan boleh dibuat-buat. Sebab tu kita tengok sebahagian orang dia cukup malu nak mengaku saya tidak tahu. Maka dia akan buat tahu. Ini dipanggil penyakit pada tahu begini. Nah, Dan kalau kedah panggil penyakit pala tau. Penyakit pala tau ni ni ha letih. Semua dia tahu. Tak tahu pun dia kata dia tahu. Ha jenis ni masalah. Boleh? Jadi itu adab alim dalam majlisnya. Kalau dalam majlis ditanya tidak tahu ataupun majlis ini bukan mesti majlis saja. Maksud duduk dengan guru, berjalan dengan guru tu pun majlis dengan guru juga tu. Maka kalau ditanya kalau guru tadi tidak tahu maka dijawabnya saya tidak tahu. Nah, ini panduan kepada orang-orang yang menjadi guru. Nah jangan malu jawab saya tidak tahu. Saya akan rujuk balik. Nanti saya akan bagi jawapan. Itu jawapan macam tu. No? Saya kurang pasti. No? Macam tu sepatutnya. Tak perlu nak tambah lebih-lebih. Saya bodoh. Saya tak hati apa. Saya ni bangang. No? Saya yang paling teruk kali. Bawah tapak kaki. Apa ni. Kuda. Ya. Orang yang tambah banyak kan. Sikit cukup. Kata saya tak tahu cukup. <gat> Baik. Adab alim bersama dengan para muridnya. Ni kita janji-janji sekejap. Pergi apa ni? atau hormat gua begitu. Tak tanya dekat ustaz, saya buka. Cuba tanya. Bukan gua buat sepatutnya. Adab alim bersama para muridnya. Nah ni bukan syaiin tu, itu tajuk. Nah, baca tu tadi macam jangan baca syaiin. Adab alim bersama para muridnya. Ah ni adab yang apa ni patut dijaga oleh alim ketika bersama dengan para murid. Alim itu ikhlas dalam didikannya, tidak membezakan antara muridnya jadi alim ini ikhlas dalam didikan dia tidak akan membezakan antara murid dengan murid yang lain ya kadang-kadang dia ada perasaan kasih kepada seorang murid tu lebih daripada anak murid yang lain kerana khidmat murid ni lebih kerana perhatian murid ni lebih faham murid ni kepada guru tadi lebih itu biasa cuma dia tidak akan tunjukkan perkara tadi kepada anak murid dia yang lain agar tidak berlaku apa dia? munafasah agar tidak berlaku perasaan yang tidak baik di antara murid dengan murid kerana tu kalau kata dilayan dengan sedemikian, maka kita ini akan jadi orang yang terbaik. Nak dapat macam para sahabat yang agung, yang berdamping dengan Sayyidina Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Umar tidak pernah cemburu dengan Sayyidina Abu Bakar. Maksudnya, tak pernah dia berasa, kenapa Abu Bakar mesti di depan? Kenapa Abu Bakar mesti nombor dua setelah Rasulullah? Kenapa bukan aku? Dia tak pernah ada perasaan tersebut. Ini kenapa ni? Kerana diwarisi daripada nurnya Nabi SAW. Sayyidina Osman tak pernah kata dalam hati dia, Kenapa mesti apa ni Abu Bakar dan Umar yang mesti syaiqan mesti didahulukan? Awak aku bukan orang yang tinggi, si Nabi SAW. Aku Zul Nurain. Nabi SAW bagi kepada aku anak anak perempuan Nabi SAW dua orang. Sayyidina Abu Bakar tak menikah dengan anak Nabi. Nabi menikah dengan anak beliau. Sayyidina Umar tidak menikah dengan anak Nabi SAW. Sayyidina Osman, anak Nabi SAW dua orang di bawah apa ni kuasaan beliau. Baik. Kenapa dia tidak dilebihkan? Tak, semua masing-masing dengan kedudukan masing-masing. Sayyidina Ali pun begitu. Maksudnya masing-masing dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Taala. Kalau redha dengan perkara tersebut insya-Allah kita tak akan jadi dengki dengan anak-anak murid para guru dia yang lain. Masih-masih ada kelebihan. Ini senior, ini junior, tak perlu nak dengki-dengki. Nah, ini anak murid yang lama dengan tok guru tadi. Tak perlu kamu nak pergi sailang. Nah, kenapa nak guna sailang, -sailang? istilah sailang apa semua ni? Ini bukan berniaga ni. Nah, itu semua akan mendatangkan keburukan dalam majlis, keburukan dalam menuntut ilmu. Tak perlu cukup kita redha dengan apa yang Allah Taala letakkan dan Allah Taala tetapkan kepada kita. Dan guru pun macam tu juga. Jangan tunjuk sangat bahawa kita ni melebihkan seorang lebih daripada seorang yang lain. Maka ini akan menyebabkan berlakunya munafasah antara murid dan menyebabkan berlakunya buruk sangka di antara murid dengan dengan gurunya. Nah, maka sebab itu alim perlu menjaga adab tersebut. Nah, dilayan mereka dengan sama rata agar tidak hasad sesama mereka. Tujuannya jika datang murid niatnya tak jelas. Didiknya penuh sabar hingga ah uh, didik dididiknya didik, penuh sabar hingga ikhlas. Jadi kalau murid tadi datang niatnya tak ikhlas. Baik macam mana dia boleh tahu niat tak ikhlas? Niat dalam hati tak dilihat pada amarahnya. Jadi saya masukkan sini adalah dilihat pada amarah niatnya. iaitu tanda niatnya tidak ikhlas tadi. Bukan niatnya, kerana niat tak ada siapa yang tahu. Faham? Jadi dilihat tadi pada apa? Pada tanda-tandanya. Apa tanda yang tidak ikhlas? Ada tanda-tandanya. Nak nak zuhur. Nak nak puji saja. Kalau kata Tok Guru tegok saja, tiba-tiba jadi tarik tarik muka dan kemudian berasa hati. Dia pula berasa hati dengan Tok Guru. Tok Guru yang memang kerja dia kena tegok. Tok Guru tegok, anak murid berasa hati dengan Tok Guru. Tak kelawak. Patutnya dia kena ambil tu sebagai ubat kepada diri dia. Bukan tu sebagai apa ni suatu yang apa ni boleh menyebabkan dirinya jadi makin menjauh daripada guru. Tamam? Jadi dia akan makin makin dekat lagi dengan lagi dia tegur, lagi dekat dia dengan tok guru dia. Ha ni ikhlas. Murid ni murid yang ikhlas. Tamam? bukannya apa ni Allah Subhanahu hubul zuhur, hubul apa ni al madh. Nak guru puji saja. Kalau guru puji dia seronok. Padahal hari tu kena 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 cela sikit. Kena paku dengan tok guru. Kena kena paku tu terus. Tak lepas birah. Dia nak tok guru muliakan dia macam tok guru juga. <laughs> kena letak sebaris atas kerusi sekali. Aa, kalau macam ni maksudnya ni ada tanda-tanda tak ikhlas ni. Baik macam mana tanda-tanda tak ikhlas ni? Kita nak buat, Tok Guru nak kena buat macam mana? Tok Guru kena beri didikan yang sebaiknya. Macam mana? Oh tu Di Dia duduk kat mana ni? Tak macam wakil. nak pabih dah Para muridnya tidakkan diabaikan, diperhati akhlak juga perbuatan. Aa, nah. Jadi anak-anak muridnya akan diberikan perhatian sungguh-sungguh tidak diabaikan anak-anak muridnya. Dia akan tanya semua buat apa? Nah, macam mana waktu Meraja'ah dak? Nah, dan juga apa ni, hafal dak apa yang di, yang sepatutnya dihafal dan sebagainya gitu. Selalu bertanya khabar tidak jemu agar sentiasa atas jalan ilmu. Jadi selalu ditanya agar anak-anak murid ini sentiasa di atas jalan ilmu, jalan yang sepatutnya ditanya. Tamam? Ya, Betul Maulana Syah Ali Jumaah bidhullah pada setiap apa ni kalau Ramadan tu kan ni semua sekarang sibuk semua. Kalau kata waktu bukan COVID ni, biasanya yang saya dengar daripada Maulana Syed Ahmad Mamduh, biasanya dia akan panggil anak-anak murid ni akan kumpul sehari dengan dia, duduk. Nah, kadang kena kesibukan masing-masing, sehari akan duduk juga dengan dia. Daripada lepas, daripada maghrib, buka puasa sekali, sampai subuh, akan duduk dengan Maulana Syed Ali. Sembang, makan, kemudian ada tukar idea dan sebagainya, sepanjang malam tersebut. Kemudian, lepas main subuh, balik. Ataupun sebelum subuh, Syih Ali kan kata, dah selesai dah, balik dah. Syih Ali dia suka melawak dengan anak-anak murid dia. Ini sebut oleh Mawlana Syih Ahmad Mamluh Habibullah Ta'ala. Saya pun kalau kadang-kadang kalau bulan Ramadan biasanya kalau tidak ada Covid ni, Syih Ahmad akan pergi ke rumah dia. Kami akan sahur sekali. Baca kitab daripada isyak, selepas isyak tu, sampai dekat sahur. Lepas tu, makan sahur, sebelum subuh saya balik ke rumah. Nah, jadi ni dah Covid berlaku, kata. tak, tak, tak boleh nak buat benda tersebut. Didiklah mereka mengikut aturan jangan berte, jangan, diber, jangan jangan diberatkan luar kemampuan ha, kemudian berikan kepada mereka dengan aturan yang sepatutnya dan jangan diberatkan kepada mereka dengan luar daripada kemampuan mereka kalau diberikan hafalan contohnya kepada murid beri yang mampu untuk dia hafal pada hari tersebut jangan dilebihkan pada hak dia dan kita kena kenal anak murid kita punya kelebihan masing-masing para murid itu wasiat junjungan jangan diabaikan bimbang kemurkaan. Maka murid-murid ini adalah wasiat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan jangan kita abaikan wasiat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berpesan sungguh-sungguh tentang perkara tersebut. Maka kalau kita laksanakan dan raikan perkara tadi, kita akan mendapatkan keberkatan di sisi Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang telah dipesan oleh Sayyidina Abdullah bin Mas'ud Ketika mana datangnya para murid kepada beliau maka beliau mengatakan marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anak kamu semua telah dipesan oleh Rasulullah. Rasulullah telah berpesan kepada para alim untuk mereka melayani dan juga menghormat apa ni memuliakan uh, dan meletakkan kebaikan kepada anak-anak murid yang datang kepada mereka untuk menuntut ilmu. Maka Semoga Allah taala jadikan kita di kalangan orang-orang yang beradab dan kita dijadikan di kalangan orang-orang yang membawa adabnya ilmu tersebut seperti mana yang telah dibawa oleh para salafus soleh -salaf yang terdahulu. Jadi kita rasa setakat itu dulu. Moga-moga Allah Ta'ala beri kebaikan kepada kita semua. Jadi kita tutup majlis kita pada hari ini dengan bacaan doa. Al-Istiqasah. InsyaAllah. Jadi dipimpin uh, siapa pimpin? Untuk, untuk saya ucapkan terima kasih banyak kepada kepada Ustaz Zuhir Abdullah, Mudir Matis dan juga kepada seluruh yang mendengar dan mengikuti majlis kita pada hari ini Moga-moga Allah Ta'ala beri kebaikan kepada semua Dan 10 uh, malam terakhir ini Banyakkan kita melakukan ibadah kepada Allah Ta'ala Dan kita mohon kepada Allah Moga Allah Ta'ala menemukan kita dengan malam yang mulia Malam yang lebih baik daripada seribu malam Seribu bulan Iaitu malam Lailatul Qadr dan uh, hidupkan malam-malam ini dengan ibadah kepada Allah Taala dengan ilmu dengan zikir dengan salawat kepada Nabi SAW dengan bacaan Al Quran semoga Allah Taala terima amalan kita amin ya rabbal alamin dan Allah Taala angkat balak kepada seluruh umat nah, di dunia ini daripada Covid dan sebagainya di, di, di dihentikan dengan segera insya Allah Taala الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم يا من إلى رحمته المفر ومن إليه يلجأ المضطر ويا قريب العفو يا مولاه ويا مغيث كل من دعاه بك استغثنا يا مغيث الضعفاء فعسبنا يا رب أنت وكفى فلا أجل من عظيم قدرتك ولا أعز من عزيز سطوتك لعز ملكك الملوك تخضع وتخفض قدر من تشاء وترفع والأمر كله إليك رده وبيديك حله وعقده وقد رفعنا امرنا اليك وقد شكونا ضعفنا عليك فارحمنا يا من لا يزال عالما بضعفنا ولا يزال راحما انظر الى ما مسنا من الورى فحالنا من بينهم كما ترى وقد قل جمعنا وقل وانحط ما بين الجموع قدرنا واستضعفونا شوكه وشده واستنقصونا عده وعدة فنحن يا من ملكه لا يسلبنا بجاهك الذي لا يغلب إليك يا غوث الفقير نستند عليك يا كهف الضعيف نعتمد أنت الذي ندعو لكشف الغمرات أنت الذي نرجو لدفع العسر أنت العناية التي لا نرتجي حماية من غير بابها تجي أكرم من أغنى بفيض له أنت الذي تهدي إذا ضللنا أنت الذي تعفو إذا زللنا وسعت كل ما خلقت علما ورأفة ورحمة وحلما وليس منا في الوجود أحقر ولا لما عندك منا أفقر يا واسع الإحسان يا من خيره يعمل الورى ولا ينادى غيره يا منقذ الغرقى ويا حنانو يا, يا منجي الهلكى ويا منان ضاق النطاق يا سميع يا مجيب عز الدواء يا سريع يا قريب وقد مَدَدْنَا ربنا الاكف ومنك ربنا رجونا اللطف فالتف بنا فيما به قضيتا وردنا بما به رضيتا وابدل اللهم حال العسر باليسر وامددنا بريح النصر واجعل لنا على البغاة الغلبة واقصر اذى الشر على من طلب وقهر عدانا يا عزيز قهرا وعكس مرادهم وخيب سعيهم واهزم جيوشهم وافسد رايهم وعجل اللهم فيهم نقمتك فانهم لا يعجزون قدرتك يا ربي يا ربي بحبل قد اعتصمنا وبعز نصرتك، فكلنا ولا تكن علينا، ولا تكن ترفة إلينا، فما أطقنا قوة للدفع، ولا استطعنا حيلة للنفع، وما قصدنا غير بابك الكريم، وما رجونا غير فضلك العظيم فما رجت من خيرك الظنون، بنفس ما تقول كن يكون، يا ربي يا ربي بك التوصل لما لديك وبك التوسل، يا ربي أنت ركننا الرفيع يا ربي أنت حصننا المنيع يا رب يا ربي أننا الأمناء إذا ارتحلنا وإذا أقمنا يا ربي احفظ زرعنا وضرعنا واحفظ تجارنا ووفر جمعنا واجعل بلادنا بلاد الدين وراحه المحتاج والمسكين واجعل لها بين البلاد صوله وحرمه ومنعه ودوله واجعل من السر المصون عزها واجعل من الستر الجميل خرزها واجعل بصال وبقاف وبنون الف حجاب من ورائها يكون بجاه نور وجهك الكريم وجاه سر ملك العظيم وجاه لا اله الا الله وجاه خير الخلق يا رباه وجاه ما به دعاك الأولياء وجاه قدر القطب والأوتاد وجاه حال الجرس والأفراد وجاه الأخيار وجاه النجابة وجاه الأبدال وجاه النقبة وجاه كل, كل حامد وشاكر وجاه كل من رفعت قدره ممن سترت أو نشرت ذكره وجاه آيات الكتاب المحكم وجاه الاسم الأعظم المعظم يا رب يا رب يقف عرفنا بين يديك ضعفاء حقرا وقد دعوناك دعاء من دعا ربا كريما لا يرد من الفضل قبل من الغى حساب العدل وامن علينا منة الكريم واعطف علينا عطفة الحليم وانشر علينا يا رحيم رحمتك وابسط علينا يا كريم نعمتك وخل لنا في سائر الاقوال واختر لنا في سائر الافعال يا رب واجعل دأمن التمسك بالسنة الغراء والتنسك واحصل لنا فيك وعرفنا تمام المعرفة واجمع لنا ما بين علم وعمل واختم لنا يا ربي ختم الشهداء واجعل بنينا فضلاء صلعا وعلماء عاملين نصحا وأصلع اللهم على آل الأهل ويسر اللهم جمع الشمل يا ربِ افتح فتحك المبين لمن تولى وأعز الدين وانصره يد الطول وانصر حزبه واملا بما يرضيك عنه قلبه يا رب وانصر ديننا المحمدي واحفظه يا رب بحفظ العلماء وارفع منار نوره الى السماء وعفو وعافي وذنب كل مسلم يا ربنا وصل يا ربي على المختار صلاتك الكامله المقدار صلاتك التي تفي بامره كما يليق بارتفاع قدره ثم على الال الكرام وعلى أصابه الغر ومن لهم تلا والحمد لله الذي بِعَمْدِهِ يبلغ ذو القصد تمام قصده وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه